Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua eh. Uh, siapa yang berada di dalam talian boleh respon dengan cikgu. Uh, sama ada awak dengar dengan jelas ataupun tidak eh. Uh, mungkin hari ni uh, amai yang belum bangun lagi eh. Kejap-kejap-kejap uh, ada masalah. Eh. Okey. terima kasih Usop. boleh dengar dengan jelas tak Usop? Allah makhluk kucing ni pun. Okey, terima kasih Usop. Okey, hari ni kita akan sambung eh. Aa, kalau Usop ni boleh kejutkan kawan-kawan ni -kawan, eh. ingat agaknya juga ingat tak ada kelas apa pagi ni eh. Tapi ya memandangkan talian nampaknya baik eh. Ha, sebab malam tadi cikgu ada baca satu mesej tu eh. Dia kata talian tak berapa baik dekat sini eh untuk sampai hari Ahad. Tapi Alhamdulillah nampaknya okey je eh. Kita akan sambung tajuk sebelas eh. Kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Okay? Jadi seperti biasa sebelum kita mulakan kelas kita pada pagi ini eh. Kita mulakan dengan umur kita Al-Fatihah. A'udzubillah syaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك ونشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي

Sekejap eh, mana kerja cikgu pergi ni? Okey, uh, sedikit kata-kata motivasi eh. Uh, awak kat tangga mana eh? Uh, awak dah capai kat mana? Eh? Uh, anak tangga mana kita dah capai hari ni? Hari ni memang suara memang kucing memang kat tepi je kat sini eh. <laughs> Okey awak dah kat mana? Awak kat mana? Adakah awak masih lagi di tangga pertama eh? Saya takkan buat. Saya tak boleh buat. Saya nak buat. Bagaimana saya nak buat ni? Saya akan cuba buat. Saya boleh buat. Saya akan buat. Ha, kalau kita bersemangat macam ni saya akan buat. Pastinya awak akan berjaya eh. <coughs> ha? Tak nampak eh? Minta maaf. Ha uh, ni. Awak uh, kat tahap mana? Uh, awak boleh, awak boleh uh, muhasabah diri awak sendiri. Adakah uh, janganlah ada yang masih lagi dekat sini uh, dia tak nak buat, dia takkan buat sampai dia tutup telinga. Ha uh, yang ini dia dia dah buka satu telinga dah. Saya tak boleh buat tapi dia macam uh, dia macam apa? Dia macam dengar orang lain tengok Dia tengok orang lain eh orang lain boleh Buatlah tu eh. Yang ni uh, dia pun dah mula berdiri Saya nak buat eh uh, Lepas tu dia berfikir macam mana saya nak buat ni uh, dah, Saya akan cuba buat Dia dah cuba melangkah dengan penuh Senyuman dah uh, dia akan Cuba uh, dia dengan Confidentnya saya boleh buat uh, yang ni Saya akan buat dia dah berlari Dah eh uh, jadi, uh, Alhamdulillah kalau Ifah Atas sekali eh yang lain Uh, bersemangat eh, masih teruskan semangat eh Hidup kena diteruskan Okay, sebelum tu eh Amalan uh, ni lah eh Okay, uh, Wani, Yeh uh, Mari kita baca sama-sama selawat ni uh, Ni selawat yang cikgu dapat masa cikgu buat segmen khas tu eh uh, Kalau suara cikgu tak sedap tak apalah eh Awak dengar je lah eh Kita selawat sama-sama eh Mudah-mudahan apa yang awak minta Allah kabulkan ni. Eh. Uh, okay. Ya, yeah, masrus, eh. Okay, mak kita selawat sama-sama eh. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salama taman ala sayyidina muhammadinillazi. Tanhalu bihil uqdu wa tanfariju bihi tuqrabu wa tuqdha bihi al-hawaiju wa tunalu bihi al khawatimi wa karim wa ala Wasabihi fi kulli lam hati wa nafasin Wa nafasin bi'adadi kulli maklumin milak. Haa ha, ni macam kat vaksin hati eh Jadi mudah-mudahan eh Kalau awak amalkan eh InsyaAllah mudah-mudahan dengan selawat ini eh Sedikit kita selawat pada Nabi Uh, Allah mudah-mudahan makbulkan doa awak eh. Okey kita teruskan hari ni. Okey masih lagi eh bagi yang baru mengikuti kelas cikgu eh. Uh, kita uh, dalam tajuk sebelas eh cikgu akan ulang balik semula eh bagi yang baru eh. Uh, Kemudian Tajuk sebelas ini adalah kemerdekaan persekutuan tanah Melayu. Dalam tingkatan empat ini kita ada tiga tajuk. Jadi cikgu terus lompat tajuk ketiga, tajuk pertama dengan kedua belum lagi kita ulang kaji. Dan, jadi tajuk ketiga ini ataupun tajuk sebelas ni merangkumi empat bab. Kita masih lagi dalam bab ketiga Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 9.1 hingga 9.4. Hari ini kita hanya nak ulang kaji macam mana nak jawab soalan esei Sebab semalam ada komen kata soalan dalam uh, soalan buku modul tu agak susah Jadi cikgu dah ambil dua soalan lah yang lain tu macam nampaknya Ada yang sama soalannya yang macam kita bincang semalam eh Jadi hari ni kita sama-sama pagi-pagi -sama, uh, otak awak segar sama-sama perah otak eh cikgu pun bukannya ada skema eh adalah yang cikgu sediakan skema tapi yang lain tu macam sama-sama je jawab dengan awak eh ha. kita sama-sama ulang kaji Okey semalam yang ni kita dah uh, belajar eh kita dah buat sama-sama mengapa bandar Hilir Melaka menjadi pilihan peristiwa di atas eh jadi soalannya semalam baru soalan A, hari ni kita nak jawab soalan B dengan soalan C eh. Okey cikgu besarkan bagi nampak eh. Boleh nampak tak? Ha, jika ada kawan-kawan baik awak eh yang dah bangun pagi boleh tolong kejut dia eh. Mari kita belajar sama-sama eh. Ha, berkat belajar pagi-pagi ni eh. Nanti uh, mungkin bulan 11 awak naik sekolah awak dah biasa dah Nanti jangan terbiasa eh awak sekarang patutnya dah berlatih eh Kalau siapa yang dah bangun uh, apa Yang ada kawan-kawan yang selalu amalkan bangun lambat eh uh, Tolong kejut dia orang mungkin dalam sebulan lagi eh Kalau kita dah fasa 3 awak dah naik sekolah Ha, jadi takut nanti bila dah sekolah dia macam dia punya otak kan dah set minda dia Bangun pukul berapa, pukul berapa. Dia tiap-tiap hari dah bangun pukul berapa Jadi nanti dekat sekolah ngantuk eh. Ha, jadi jangan macam tu eh Tolong, tolong ubah tune uh, tidur awak tu dengan betul eh Supaya tak jadi masalah nanti bila sekolah eh Nanti bila Anu dah pukul 8 dah ngantuk dah. Cikgu masuk kelas dah ngantuk eh. Ni sebab sebab awak dah lama eh duduk dekat rumah jadi tune dia tu dah ni. Cikgu pun kadang-kadang dah nak pergi sekolah tu ah Bangun pagi tu biasalah nak pergi sekolah tu dia dah dah macam janggal dah eh. Dia kena ambil mood orang kata eh. Okey, B. Sebagai rakyat yang mencintai negara, jelaskan tindakan anda dalam menghargai peristiwa tersebut. Eh, ha, soalan ini. Mari kita tengok sama-sama eh. Ha, sebagai rakyat yang mencintai negara, jelaskan tindakan anda dalam menghargai peristiwa tersebut. Jadi dalam soalan ini eh, awak kena baca tiga kali eh. Jadi kata kuncinya dia suruh menjelaskan ataupun menghuraikan ataupun membincangkan eh atau apa lagi uh, awak tuliskan eh tuliskan eh tuliskan tindakan atau tindakan ni dalam kata-kata kata lain uh, apa eh perkataan yang sama di, dengan tindakan cara eh uh, jelaskan cara anda ha cara pun boleh eh Ataupun pun apa yang awak akan buat ha, apa yang nak dibuat eh apa yang dibuat eh ha, perbuatan eh ha, perbuatan awak tu si? nak buat apa eh okey irfan tolong jawab penuh eh Mari kita baca jawapan irfan ni ah eh? ha, cuba awak tengok kat sini eh Dal dalam menggunakan teknik ambeci tu apa mengapa, bagaimana, contoh dan inference. Eh? Ha, teruk benar tu macam cikgu ni. Eh? Ha. Okay. Mana satu apa? Eh, saya akan mengenang jasa tokoh kemerdekaan. Okey, itu apa eh? Ha, maksudnya, apa tindakan Ifan, dia akan mengenang jasa tokoh kemerdekaan. Okey, itu satu. Satu markah dah eh. Ha, lepas tu, Uh, mengapa dia buat macam tu? Uh, ada tak mengapa kat sini? Mengapa ada tak? Cuba komen. Jadi yang lain akan faham. Adakah dengan cara menonton dokumentari pendek tentang perjuangan pahlawan, ini adalah mengapa? Ini adalah bagaimana? Eh? Uh, ini yang bagaimana? Tindakan saya... Uh, apa dia dia kenang jasa tokoh kemerdekaan uh, dengan cara eh uh, dengan maksudnya bagaimana dia mengenang jasa tokoh kemerdekaan oh dengan cara menonton aa uh, dokumentari pendek tentang perjuangan pahlawan ni eh? aa uh, bagi mengapa dia buat macam tu uh, boleh juga macam ni eh jadi dia terbalik kat sini bagi menyemai nilai patriotisma dalam diri saya. Jadi ayat dia adalah ayat penuh eh. Ha eh. Dengan cara aa, contohnya apa? Aa, awak kenal jasa tokoh kemerdekaan contohnya ha. Ini pun boleh jadi contoh menonton kan. Contohnya saya menonton aa, apa? Setiap kali aa, Uh, tanggal 31 Ogos eh uh, dokumentari dokumentari khas eh uh. okey uh, ni boleh jawapan ni tapi dia uh, ni lah tak kisahlah mengapa dulu atau bagaimana boleh sahaja eh uh, tapi jawapan ini adalah ayat yang lengkap eh ayat lengkap eh ada tak lagi uh. ah <laughs> okey macam biasa jawapan usul uh, membuat tahlil eh uh, okey Cuba kita buat ayat usuk ni. Tindakan yang dia uh, buat adalah uh, membuat tahlil uh, kepada pejuang-pejuang negara. Uh, apa yang dibuat adalah uh, membaca tahlil, uh, mem apa, membuat majlis tahlil untuk uh, tokoh pejuang negara. Ha boleh. Eh? Ha, apa dia eh? Okey ha maksud uh, ni eh ha, uh, supaya tu mengapa eh supaya dapat ni mengapa eh? Dapat mengingati Cikgu ni dia tulis menegak. Jadi tu yang cikgu susah nak tulis. Sebab cikgu guna kamera uh, surface ni eh. Ha, uh, nantilah. Sebab kamera apa tu webcam cikgu tu tak berapa. Tak berapa lawa lah. Uh, nanti cikgu ada duit cikgu nak beli webcam lawa sikit lah. Uh, biar nampak muka tu. Uh, ni kan. <laughs> Bagaimana? Ha, bagaimana? Bagaimana Ani? Ha, bagaimana ah ha, dengan mengajak? Ha, boleh. Okey, betul. Usut jawab. Ba, bagaimana? Dengan mengajak muslimin Ah uh, ni cikgu pendekkan jelah eh. Mat ah. Uh. Membaca tahlil. Ah uh, secara apa? Konon-konon secara live ah uh, konon konon uh, secara live di dalam TV ke kan di dalam media massa. Ah ha, tu. Ah ha, inilah jawapan yang penuh kan panjang jawapan awak. Ha. Ha, ni dah pandai kan nak macam mana nak panjang. Kalau tak nanti jawapannya buat tahlil. Tapi tak tahu nak buat macam mana. Kan sekarang dah boleh jawab panjang-panjang masing-masing. Ha, itu dah ada idea dah masing-masing eh. Okey, Wen kata, Cikgu, kalau saya tulis mengambil iktibar daripada peristiwa tersebut dengan bersatu padu, memupuk semangat patriotisme supaya kemerdekaan negara yang diperoleh oleh pejuang dapat dikekalkan. Okey, sekarang dia nak uh, tindakan eh. Tindakan awak buat apa? Uh, tindakan awak buat apa? Jadi cuba kita tengok. ha, Bandar pun. Eh. Tak payah bagi. Si Ini tapi untuk soalan macam soalan kebat tau Ifan eh. Ha, Soalan kebat. Kalau soalan fakta dia kena ikut fakta juga eh. Haa. Uh, macam mana soalan Wembin ni? Wembin kata dia kata uh, bersatu padu. Jadi kalau kat sini cikgu kata eh. Haa. Uh, dia punya tindakannya. Tindakannya adalah bersatu padu. Ambil satu je Wembin eh. Bersatu padu eh. Ha, eh. Okey haa. Ah. Bersatu padu. Tindakan Wembin bersatu padu ah, di kalangan penduduk di di Malaysia contohnya eh. Ah, mengamalkan sikap bersatu padu. Haa ah, macam ni Wembin. ayat-ayat ah, awak ni kena dicantikkan sedikit eh. Kita ambil apa dia uh, mengamalkan sikap bersatu padu di kalangan masyarakat. Contohlah ayat cikgu eh macam tu. Mungkin ayat awak lainlah eh. Mengapa? Mengapa kita buat macam tu? Ah ha, untuk ah ha, untuk ah ha, boleh yang tu. Ha, ataupun supaya dapat memupuk ha, supaya dapat memupuk semangat. Semangat apa? semangat cintakan negara eh ataupun semangat permuafakatan eh ha permuafakatan lah semangat permu permuafakatan di antara satu sama lain bagaimana ha, bagaimana uh, ni Uh, bagaimana uh, Ada tak bagaimana kat situ uh, apa supaya uh, saya tindakan saya eh tindakan saya untuk menghargai peristiwa ini adalah mengamalkan sikap bersatu padu di kalangan masyarakat supaya dapat memupuk memupuk semangat permuafakatan di antara satu sama lain bagaimana saya lakukan tu uh, contohnya saya akan bertegur sapa ke kan uh, dengan jiran-jiran uh, jiran -jiran tetangga uh, gitu. Uh, contohlah kalau tak ada pun awak bagi terus contoh. Ha, uh, contohnya apabila sambutan uh, hari perayaan eh, uh, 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 ni eh uh, awak pun pergi uh, rumah-rumah boleh ke? Ataupun ha, uh, semasa ni lah, semasa tanggal 31 Ogos, ha, uh, gitu. Uh, boleh. Hmm, ni jawapan Mas Ros ni yang ini cikgu tak baca tadi mengibarkan jalur gemilang supaya dapat meningkatkan semangat patriotisma dalam diri. Ha ni ni dah ada apa dan mengapa. Ha ni dah ada mengapa eh. Contohnya saya akan memasangnya di apa di di kenderaan saya. Bendera saya bagaimana eh? contoh-contoh ha, contoh saya akan memasang bendera di uh, kenderaan contoh macam tu eh okey hmm macam uh, macam ni yang nak buat karangan macam ni juga eh okey ada lagi tak siapa-siapa yang nak kongsi Sebab, uh, ni cikgu okey kita dah lama sangat eh kat sini ah uh, cikgu bagi tengok skimanya ah uh, ni eh uh, ni contoh skema ini semua fakta eh. Ah ha, ni contoh kalau saya awak tak ada idea eh, awak boleh lah salin eh. Awak tengok ah ni idenya. Ah ha, okey tadi betul bekerjasama ke jawapan WMB ni eh. Ah ha, menghargai jasa-jasa tokoh kemerdekaan, ha, menghormati antara satu sama lain. Ah ha, betul. Menghayati rukun negara eh. Tadi Ifan jawab apa Ifan? Lupa tengoklah. Uh, ha, menjaga kedaulatan negara eh ah dia ajak tengok ni ah uh, ini jawapan usuk tadi eh cikgu bincang nak uh, buat talil eh uh, taat setia kepada pemerintah memupuk nilai-nilai patriotisma betul tadi jawapan WMB tu boleh pecah dua uh, satu tadi kan patriotisma jawab satu bersatu padu dah dapat dua dah nanya boleh pecah dua menjaga maruah bangsa tidak menyentuh isu-isu sensitif dan mengharumkan nama negara. Okey, cikgu tinggalkan eh boleh jawab eh soalan ni kalau, kalau awak sebagai rakyat yang mencintai negara jelaskan tindakan anda. Ha jadi macam mana awak nak menghargai peristiwa tersebutlah. Okey kita pergi soalan seterusnya. Peristiwa tersebut memberi makna kepada bangsa Malaysia. Berikan ulasan anda. Ha, macam mana awak nak ni? Berikan ulasan anda. Jadi kata kunci kat sini makna. Apa yang mak memberi makna tu eh? Ha, ataupun memberi nilai lah kepada bangsa Malaysia kan? Ha, memberi apa pengertian? Ha, kenapa memberi pengertian? Awak kena macam tu. Dia suruh ulas kan? Peristiwa tersebut memberi makna kepada bangsa Malaysia. Memberi pengertian kepada bangsa Malaysia eh. Ha apa dia? Kenapa aa uh, peristiwa aa uh, apa tadi? Mana soalan penuh dia tadi? Ha ni peristiwa sambutan bersejarah. Ha. Uh di bandar hilir melaka ni kenapa peristiwa ini memberi makna kepada bangsa malaysia ha, cuba jawab yang fakta dulu apa makna apa yang memberi makna ha, kenapa memberi makna ni eh apa dia yang memberi makna dia tu ha apa ada idea nampak Okey. Ah yang memberi makna eh, ah kata Ifan bukti negara kita bebas dari cengkaman penjajah. Ah betul eh makna dia aa, negara kita bebas dari cengkaman penjajah. Ah Mengapa ini kerana British telah memberi hak kepada penduduk tempatan untuk mentadbir negara sendiri? Haa. Boleh? Haa usut jawab. Haa kenapa memberi makna? Haa ini merupakan peristiharan eh pada aa, peristiwa tersebut eh merupakan tarikh peristiharan haa eh apa peristiharan tarikh kemerdekaan negara. Haa. Mengapa eh? Kerana pada masa itulah eh uh, kemerdekaan uh, sudah nampak dalam genggaman. Uh, contohnya begitu. Okey. Kemudian uh, ni jawapan Wembin. Apa dia? Haa uh, Menandakan bahasa Malaysia bebas daripada cengkaman penjajah. Ha, ha, ni apa maknanya kita dah bebas daripada cengkaman penjajah. Mengapa? Supaya kehidupan bahasa Malaysia dapat diperbaiki. Ha, diperbaikan ni. Eh. Diperbaiki. Ataupun supaya uh, kita bebas daripada penjajah kan. Supaya kehidupan bahasa Malaysia tidak lagi terkongkong. Eh, dengan uh, bangsa. Ha, ataupun supaya supaya bangsa Malaysia tidak dianaya oleh penjajah lagi. Ha boleh yang ni eh ambil yang ini. Ha. Yang lain ada tak? Nak bagi fakta saja. Ah ha, tengok WMB bagi lagi. Kedaulatan negara dapat dikembalikan eh. Ha, eh, ha, perkataan kedaulatan negara ni eh Kerana kita diberi hak untuk mentadbir negara Betul eh Uh, Okey dah nampak dah masing-masing eh peristiwa ini memberi peluang kepada Raja Melayu untuk mentadbir negara sendiri eh kerana uh, kita telah uh, apa uh, kuasa Raja Raja uh, kerana lah kena jawab lah mengapa kan kerana kuasa Raja Raja Melayu telah dikembalikan uh, contoh gitu Ini uh, ni uh, ni sambungan daripada ni lah cikgu ambil uh, masus punya sambung ataupun Kenapa dia memberi makna? Ah kat sini permulaannya eh, aa, titik aa, Perlembagaan baru bagi negara merdeka. Aa, telah dirangka telah dirancangkan eh, aa, telah dirangka. Bagi apa awak nak tulis isi? Ni pun boleh. Bahasa Melayu telah menjadi bahasa aa, rasmi, aa, agama Islam jadi agama rasmi pun boleh. Aa, eh, ambil isi dalam tu. Ha, boleh. Ke ha, keistimewaan orang Melayu dikembalikan. Ha, boleh. Eh? Ambil isi perjanjian pun boleh. Ha, jadi cikgu bagi skema. Ha. Ha, ni tadi tak ada. Ni orang jawab. Ha, ni kita boleh patah balik. Kalau awak tengok skema ni eh. Awak boleh nampak dia dah pergi dekat PES pula. Haa. Aa, jadi kita lupa tadi. Kita hanya jawab banyak tadi kat sini je. Eh, aa, kita tak jawab ah kat sini. Ah dapat memperkasakan ekonomi eh. Aa, betul, tu jawab tu eh. Aa, menjaga hak asasi masyarakat. Ah ya ya. Ah eh? jadi yang ni semua awak jawab ni dalam bidang politik eh. Aa, jadi kita boleh ambil ekonomi juga. Ah ekonomi negara semakin aa, berkembang contohnya. Kenapa dia memberi makna kan? Ekonomi negara semakin berkembang. Haa selepas tu kan aa, kita dah tak ada lagi di bawah kongkongan penjajah. Jadi ekonomi negara semakin berkembang. Sosial. Haa rakyat hidup bersatu padu. Haa ni kalau misal kata nak jawabkan soalan macam ni. Eh memberi makna. Haa kita guna teknik tadi ambeci. Eh. Awak guna teknik ambeci um, eh. Lepas tu kalau lupa nak ingat eh. Awak guna teknik uh, tak ada idea. Awak ambil perkataan PES eh. Uh, politik, ekonomi, sosial eh. Uh, kalau tak ada juga kan. Uh, politik apa eh, yang bermakna kepada bangsa Malaysia? Ekonomi apa? Ha? Sosial apa? Ha? Gitu. Tepat. Kalau sosial bersatu padu, ha, hormat menghormati, ha, lahirnya rakyat yang menghormati identiti negara, identiti bangsa lain. Ha, macam tu eh. Lepas tu, kalau bagi isi boleh ke? Hmm, macam soalan kebat, cikgu galakkan awak bagi uh, fakta berserta huraian, isi berserta huraian. Ha, eh. Takut nanti uh, kita tak tahulah teknik penandaan tu macam mana. Kalau analytical, okey je eh. Tapi tam tambahlah penanda wacana eh. Uh, ta Tapi kurang-kurang adalah macam awak ambil A dengan M. Apa dengan mengapa. Uh, eh uh, Kalau tak ada B dengan C ni tak apalah. Uh, itu yang paling kalau misal kata awak punya idea masa tu memang dah orang kata ke laut awak ambil A dengan M je. Ha, dua ayat dua macam maksudnya fakta dan isi. Ha, gitu eh. Ha, jadi sekurang-kurangnya macam ni dia bagi fakta je. Ada ha, dia kata contoh eh memberi makna bebas daripada bangsa penjajah kerana negara kita telah ditakbir oleh a, rakyat tempatan. Ha, ni cikgu tambah lah ayat dia kerana. Ni kan eh uh, kerana tu ha gitu. Uh, sim Uh, bermakna simbol perpaduan bangsa kerana uh, di sini kita nampak permufakatan antara rakyat semasa uh, menyambut kepulangan Tunku Abdul Rahman di uh, Bandar Hilir Melaka. Ha macam tu. Ini uh, kan fakta kan? Tambah sikit uh, kerana, tambah mengapa tu. Boleh, boleh fahamkan. Okey. Uh, selain itu kalau tak ada idea lagi awak boleh ambil uh, tubuh badan awak tu kan uh, otak apa uh, uh, tubuh badan eh uh, ini jelah yang kita guna cikgu cikgu tak uh, yang macam kat potensi tu awak kena rujuk eh uh, jadi yang ini yang macam ada dalam uh, kepala awak lah eh yang boleh diulang-ulang semula eh Ha, jawapannya. Dalam sejarah tak adalah macam anu ah, sangat isinya eh. Tapi ini uh, dan tak kalau yang nak nak memperkukuhkan jawapan awak tu contoh. Uh, contoh tu yang awak mengikuti perkembangan semasa ke eh. Yang awak fahamlah fakta dia. Okey. Soalan seterusnya. Uh, dari dah tujuh enam belas baru satu soalan uh, esay. Eh. Okay. Kejap eh. Cikgu kecilkan sedikit. Okey. Uraikan kepentingan perjanjian persekutuan tanah Melayu kepada kewujudan Malaysia yang berdaulat hari ini. Ini soalan ni cikgu ambil daripada uh, soalan uh, buku Aichun. Awak uh, uh, kata soalan ni susah kan? Susah ke soalan ni? Ha, uh, yang ni cikgu uh, cuba ni lah. Ni macam sama dengan soalan macam tadi je ni. Ha ni, peristiwa tersebut memberi makna kepada bangsa Malaysia. Beri ulasan anda. Soalan ni tanya, uraikan kepentingan perjanjian persekutuan tanah Melayu kepada kewujudan Malaysia yang berdaulat hari ni. Ataupun soalan yang B tadi. Bukan eh, yang tadi. Mana tadi? Bukan. Ha ni. ni. Soalan ni memberi makna ni dengan soalan ni ni. Sama ke tidak? Tadi soalan ni tanya peristiwa tersebut memberi makna kepada bangsa Malaysia. Beri ulasan anda. Uraikan kepentingan perjanjian persekutuan tanah Melayu kepada kewujudan Malaysia yang berdaulat hari ini. sama kan? Boleh jawab yang sama. Ah ha, ni tak samalah. Ah ha, lebih kurang kan? Ha, jadi apa kepentingannya ha, asas perlembagaan in, hari ini? Ha, kalau awak tengok skema tadi, ha, kita bebas daripada eh penjajah. Ha, betul eh? Ataupun yang kat sini kita bolehlah tambah eh. Ha, Uh, acuan cikgu tak kata acuan pentadbiran kita sendiri eh uh, kepentingan dia kan ataupun uh, kita sudah mempunyai uh, uh, inilah asas perlembagaan hari ini. Uh, jadi soalan jawapannya hampir sama. Uh, jadi jangan orang kata kalau nanti jawab soalan macam ni jangan fikir benda yang tinggi-tinggi sangat tau. Dia macam Awak tenang-tenang uh, dulu baca Oh dia nak kepentingan perjanjian Persekutuan Tanah Melayu Macam ni soalan ni tadi uh, peristiwa Peristiwa tu tadi peristiwa uh, Apa Tunku Abdul Rahman balik daripada uh, London eh Tapi dalam skop ini lebih kurang Yang sama eh uh, Dia balik dari London kemudian Orang kata uh, daripada situlah uh, Mulanya Uh, apa tu tubuhnya Suruhan Jaya Perlembagaan tu kan ha, dan akhirnya lahirnya perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957. Ha, jadi cikgu tak bincang lah kat sini eh. Jadi awak dah boleh faham dah kat sini, awak dah nampak dah soalan hampir sama eh. Okey tak apa eh kita terus Persekutuan Tanah Melayu merupakan negara yang unik kerana dibina berdasarkan persepahaman tiga kaum yang berbeza latar belakangnya. Beri penjelasan anda. Apa yang uniknya? Ha, kat sini awak kena tulis. Cuba tulis apa yang uniknya negara kita. Ha, tiga kaum yang berbeza latar belakang. Apa keunikannya? Berikan penjelasan anda. Berikan huraian anda. Berikan komen anda. Ha, ni huraian boleh. Eh? Komen boleh. Apa yang awak nak tulis? Apa yang uniknya? Awak nak ulas macam mana? Ada idea? Yang soalan ni senang ke susah? Boleh jawab dalam uh, soalan bab 9 tu. Soalan kebat ni. Okey. Weming kata terdapat pelbagai adat resam. Eh? Ha, terdapat pelbagai adat resam Yang dimiliki oleh pelbagai kaum ha, Supaya eh ha, Supaya apa Untuk itu ha, kita dapat ha, ha, Untuk itu kita dapat okay. <coughs> Untuk itu kita dapat menghormati ha, Ataupun kat sini mengapa ke, Tak ada kan Uh, jadi kita dapat menghormati adat resam masing-masing. Ha. Uh, boleh, eh? Ha uh, sambungannya. Awani jawat hidup aman damai walaupun berbeza kaum dan bangsa. Eh? Kerana a uh, mengamalkan sikap saling bertolak ansur antara satu sama lain. Uh, macam tu. Uh, tambah lagi, eh? Okey. Yang ni uniknya negara kita kita dapat mencapai kemerdekaan walaupun dengan dengan tiga jenis kaum berbeza iaitu Melayu, India dan Cina eh. Aa, jadi kat sini apa dia dapat capai kemerdekaan walaupun tiga jenis kaum eh aa, kerana aa, semuanya aa, apa semua kaum di tanah Melayu mengamalkan sikap apa? Ber bersatu padu. betul lah ansur apa ke nak tulis kan? Ha, menerima menghormati antara satu sama lain. Ha tambah ha. Oh ni eh persepahaman dah. Ha, boleh. Ah ha, ni kerana adanya persepahaman dan kerjasama yang baik antara satu sama lain ni. Eh. Okey, uniknya bebas mengikut agama tetapi tidak mendiskriminasikan agama orang lain. Ha contohnya apa eh? Ha, bagaimana eh? Ha, bagaimana Awak bolehlah tulis ni. Bagaimana? Bagaimana dia ni? Eh? Uh, Okey, Ifan jawab mempunyai persepahaman dalam mencapai satu visi. Iaitu ingin memberdekakan tanah Melayu. Ha, uh, uniknya eh, ada persepahaman yang sama dalam mencapai uh, visi yang sama iaitu nak merdekakan tanah Melayu. Contohnya, uh, contohnya kalau kat sini tak ada uraian kan awak bagi contoh. Uh, contohnya semasa Uh, apa Tunku Abdul Rahman ni ingin pergi ke London eh uh, ramai uh, orang yang menghantar Tunku Abdul Rahman uh, di Singapura terdapat 10,000 orang uh, ni awak bagi contoh macam tu uh, boleh ataupun semasa kepulangan Tunku Abdul Rahman uh, beliau disambut dengan meriah eh uh, dengan Walaupun uh, masa tu semua sama matlamatnya eh uh, tu kau ya cikgu berterabur tapi uh, boleh jawab macam tu bagi contoh ha uh, ni kalau tak tahu mengapa bagaimana bagi contoh terus ha uh, dapat mengetahui sensitiviti kaum lain yang perlu dijaga ha uh, jadi dengan itu kita dapat menghormati antara satu sama lain ha uh, boleh ha uh, betul eh masing-masing uh, dah ada idea dah siapa yang uh, memang lima orang je ke kat sini Ha, yang lain-lain tu boleh je tulis eh. Nanti cik, kita komen sama-sama. Kita sama-sama belajar eh. Ha. Jadi kat sini untungnya kalau awak dengar cikgu secara live, cikgu bolehlah sama-sama bincang dengan awak eh. Ha. kalau awak tengok rakaman, awak tak bolehlah nak tanya cikgu lah gitu eh. Ha, tapi tak apa kalau misal kata awak tonton ni eh Awak nak tanya cikgu ha, Awak boleh je ha, berhubung dengan cikgu dengan telegram Boleh tak cikgu kalau saya jawab macam ni eh ha, ini, Kalau tak tahu telegram cikgu ada je budak-budak lain yang tanya eh ha, Kalau nak tanya ha, boleh je ha, at, Apa eh Cikgu punya telegram lupa eh Ni telegram cikgu Kalau siapa-siapa nak tanya kan Entah betul ke tidak ni Tak di lah Itu 980 Haa tu Itu telegram cikgu Cikgu tak ada grup Te uh, Tak ada channel telegram Banyak benar nak buat benda eh Nak ada channel telegram banyak pula nak jaga Sana sini nak jaga Okey. Mari kita tengok soalan ni. Ha. Hari ni bincang soalan je ni. Ha. Beberapa siri rundingan kemerdekaan telah diadakan antara pihak raja. Boleh nampak tak? Kecik kecil benar? Nampak? Beberapa siri rundingan kemerdekaan telah diantarkan antara pihak raja-raja Melayu bersama para pemimpin dengan pihak British. Ha, eh, ni penyataannya. Terangkan faktor yang mendorong. Tak nampak eh. Ifan tak nampak. Terangka faktor yang mendorong kepada usaha rundingan kemerdekaan bagi tanah Melayu. Ha, faktor yang mendorong usaha rundingan kemerdekaan bagi tanah Melayu. Ini soalan fakta ke kebat? Minum kejaplah. Ni soalan, ni soalan fakta tau. Ingat tak fakta ni apa? Ini tajuk awal-awal. Hmm, soalan fakta. Fakta yang mendorong kepada usaha rundingan Ke kemerdekaan bagi tanah Melayu. Cuba ingat balik semula Faktor yang mendorong usaha rundingan kemerdekaan tanah Melayu Haa uh, ni Boleh ingat ke tak? Boleh ingat Kalau tak cikgu tunjuk balik semula Ni Dia kata faktor uh, Apa soalan tadi? Dah lupa dah Faktor yang mendorong kepada usaha rundingan kemerdekaan bagi tanah Melayu eh. Faktor. Dia nak faktor yang mendorong kepada usaha rundingan kemerdekaan bagi tanah Melayu. Okey ni soalan fakta. Nampak tak soalan fakta yang susah kan? Sebab awak tak ingat eh. Okey usaha yang mendorong eh usaha yang mendorong berlakunya rundingan kemerdekaan kepada tanah Melayu. Jadi, mana usaha dia kat sini? Uh, kata a uh, Ifan hal keselamatan. Ah, uh, hal keselamatan. Perubahan dalam luar negara ke cikgu? Ah, uh, ini. Ah, uh. uh, betul. Ha, ni pun betul ni. Ni yang pertama tu eh. Ha, ni yang usaha tu eh. Ah ha, ni nampak ke tak nampak? Cuba ha, ni ha, faktor yang mendorong usaha rundingan ke arah kemerdekaan kan? Ah ha, ni lah yang kuning ni. Ha, maksud kata yang kotak kuning tu. Ha, tu lah dia eh. Ha, yang kuning tiga ni. Ah ha, yang ni. Ha, Faktor tu uh, yang mendorong pertama uh, selepas perang dunia kedua uh, usaha membebaskan negara daripada penjajahan seperti Mesir, India, Burma dan Filipina. Jadi rakyat bangkit menentang penjajah dan mencapai kemerdekaan. Uh, keadaan selepas dunia kedua ni banyak negara yang dah bebas daripada penjajahan. Jadi rakyat Tanah Melayu pun bangkit menentang penjajah, okey. Ah uh, tu Kemudian yang kedua, kerajaan British memberi jaminan bahawa mereka akan, ha, kerajaan British bagi jaminan akan bantu persekutuan tanah Melayu untuk bekerjaan sendiri secepat mungkin. Ha, kemudian, hmm, Ifan salah, typo. Eh? Pihar raya umum menjadi asas pembentukan perlembagaan ke arah berkerajaan sendiri. Ha, eh? Jadi apa yang awak tulis ni betul eh tapi sebab dia fakta kadang-kadang lupa eh. Aa, awak boleh ingatlah lepas Perang Dunia Kedua banyak negara yang aa, aa, banyak negara dah berusaha membebaskan negara eh. Lepas Dunia Kedua aa, macam mana ayat ni? Kadang-kadang selepas Perang Dunia Kedua menyaksikan usaha membebaskan negara daripada penjajahan aa, eh jadi selepas Perang Dunia banyak negara yang telah dibebaskan. Contohnya Mesir, India, Burma. Contoh bagi satu kan. Jadi rakyat pun bangkit untuk berjuang bagi membebaskan negara lah menentang penjajah. Kemudian kerajaan British telah menjanjikan jaminan. Eh, Dia akan mendekakan tanah Melayu secepat mungkin. Lepas tu pilihan raya umum 1955. Ha, menjadi asas pembentukan perlembagaan ke arah kerajaan sendiri. Okey, buat note pendek. Kalau dia tanya apakah faktor ataupun usaha eh, faktor usaha Faktor yang mendorong usaha ke arah rundingan kemerdekaan. Eh, ha, ni soalan fakta. Ha, jadi kena ada, uh, kena ingatlah. Ha, ini kena ingat. Lepas perang dunia kedua, apa berlaku? Banyak negara yang telah nak dibebaskan. Jadi rakyat kita bersemangat eh untuk membebaskan negara juga eh daripada terus dijajah. Jadi diorang bangkit. Ha, macam awak lah kan bangkit. Ha, semua kan. Kemudian orang British janji ha, nak bagi kita berkerajaan sendiri secepat mungkin. Kan? Eh? Ha, Perihal raya umum. Menjadi asas. Ingat-ingat. Ha, ha, cikgu ulang-ulang ni. Ha. Jangan tertidur pula. Ha, dah minum kopi tu. Ha, celik matanya. Ya? Okay, sikit lagi. Sikit lagi. Ha, ulang kaji je ni. Eh apa benda yang aku besokan ni. Apa ke kiri ke kanan ni? Jelaskan perkara yang dipersetujui dalam rundingan kemerdekaan bagi tanah Melayu. Jelaskan perkara yang dipersetujui eh tersasul. Jelaskan <Syikirkan> perkara yang dipersetujui dalam rundingan kemerdekaan bagi tanah Melayu. 217. apakah perkara yang dipersetujui perkara yang dipersetujui dipersetujui heh kat mana ni kat mana muka surat 217 dia kata perkara yang dipersetujui Apa dia kata 217 mana ada 217 tipu eh. Hmm. Perkara yang dipersetujui ni apa susah benar cakap dipersetujui. Dalam 218 eh bukan 217. 217 tu cuma gambar peta dengan gambar Orang ramai hantar tungkuan tu ramai dekat Singapura dengan gambar lapan orang tu eh. Ha, eh. Ha, betul. Meh cikgu tunjuk jawapannya eh. Ini soalan fakta eh. Mana buku teks cikgu ni ha. ah ha, sekali buka engkau ha, kena terus. Ha, ni eh. Perkara yang dipersetujui apa dia? Oh, semua ingat tarikh kemerdekaan tak lewat dah 31 Ogos. Ha semua eh. Lagi satu, uh, jabatan situasi kewangan, ha uh, ni ha uh, ni senarlah ganti rugi tu eh. Ha uh, okey cikgu naikkan jawapan awak eh. Ha uh, ni semua betul sebab soalan fakta aje eh. Ha uh, tolong ingat eh. Menteri Hal Ehwal Ekonomi dalam kalangan rakyat Persekutuan Tanah Melayu, betul eh. Uh, British dan negara komor akan beri bantuan pertahanan kepada tanah Melayu. Ha, betul eh. Ini soalan fakta. Menghapuskan jawatan situs kewangan dan digantikan dengan Menteri Kewangan. Cikgu Ika okay. Eja Anusok. Ha, Okey. Jadi ambil eh ha, yang tadi ba Adik Ifan jawab bayar ganti rugi eh kepada pegawai British yang telah diberhentikan. Jadi sekurang-kurangnya eh thank you. Okay. Sekurang-kurangnya awak <laughs> awak tu gantikan eh Jawa lah bukan baku tu. <laughs> jawab dia 8 markah. Kat sini soalan esei. Eh Agak payah soalan ni eh. Lapan markah eh. Awak kena tulis lapan isi eh. Ha, ini tanpa huraian macam tadi boleh kelentong. Ni tak boleh kelentong ni. Ni soalan fakta eh. Soalan fakta yang memang awak kena tulis ada lapan isi. Mari cikgu kumpulkan adakah awak uh, yang ada di dalam talian ni dah dapat lapan isi dah yang mengumpul-kumpul ni kan. Pertama tadi uh, Ifan tulis Ganti rugi kepada pegawai British satu markah mengadakan perjanjian ini tambah eh penanda wacana mengadakan perjanjian pertahanan dan bantuan bersama. Aa, pihak British akan beri bantuan pertahanan dapat tiga kat sini. Yang keempat tarikh kemerdekaan tidak lewat daripada 31 Ogos dapat empat markah. Ini semua sama eh. Aa, lima eh. Menteri Hal Eh Ekonomi dalam kalangan rakyat PTM aa, lima, aa, lima markah. Uh, yang keenam British dan negara komen akan beri bantuan pertahanan kepada Tanah Melayu enam markah uh, yang ketujuh menghapuskan jawatan Setiausaha Kewangan dan digantikan Menteri Kewangan yang ketujuh eh <laughs> Ah ha, berunding dengan isu keselamat, kewangan keselamatan dalam negeri. Jadi soalan ni agak susah sedikit kerana awak kena mengingat lapan fakta. Eh? lapan, ha, lapan fakta agak payah eh, soalan ni. Perkara yang mungkin yang senang ingat pun kalau dalam kepala otak cikgu bayar ganti rugi, tarikh kemerdekaan negara tak lewat. Eh? Ha, apa situ sekewangan digantikan dengan menteri kewangan. Ha, yang tu yang saya nak ingat ha, pihak British akan bagi bantuan pertahanan ha, tu. Eh? Jadi macam ini eh kalau soalan esay begini eh bagi siapa yang tak ingat eh sekurang-kurangnya awak ingat separuh pun dah jadilah. Jadi jawapan awak nanti Ah, ha, kan soalannya eh. Jadi kat sini awak kena uh, ingat separuh kurang-kurang nanti awak dapat 16 per 20 ah uh, 16 per 20 tu dah banyak juga eh ha uh, kalau nak kalau misal katalah macam ni kan susah kan nak ingat fakta eh ha uh, jadi kita kena ni selalu orang kata nak ingat fakta buat gambar uh, buatlah gambar cuba buat gambar ni eh uh, kalau wang tu ha uh, ingat wang apa wang eh uh, gambar duit kalau 31 Ogos tu tulis 31 Ogos besar-besar ganti rugi apa ganti rugi? Ha. Kalau nak mudah ingat. Eh, yang ni kena buat take note ni. Ha, ni kena ambil take note ha, buat eh, ingatan. Ha. Okey, soalan kebat. Sejauh manakah kepentingan rundingan kemerdekaan ke London terhadap Persekutuan Tanah Melayu? Yang ini cikgu rasa kita dah bincang tadi kepentingan rundingan. Okey, cuma soalan tambahan dia ada perkataan sejauh manakah. Ah ini yang kadang-kadang mengelirukan orang, eh. Ha, eh. Aa Aa, sejauh manakah? Ha. Memang jauh perginya, eh. Pergi ke London, eh. Aa, tak, soalan tak tak pernah tanya sedekat manakah, eh. Ha, sehampir manakah? Ah dia tak pernah. Dia mesti pergi jauh punya. Eh, dia pergi jauh. Dia tak pernah tanya dekat. Kalau tanya dekat, nanti awak jawab pendek je. Jadi, dia per kena pergi jauh. Eh, pergi jauh, jawabnya panjang sikit. Jadi, kepentingan dia eh. Ha, macam ni sebenarnya isi dia, dia soalan yang sejauh ni dia trik awak je. Eh. Sejauh tu menunjuk jarak kan. Haa, ha, ialah -ha, jarak. Tapi, Uh, dia dalam kes ini eh sejauh manakah ini adalah kata uh, tugas soalan uh, Dia kata tugas soalan ni eh, dia cuma nak trick awak Bila ada soalan sejauh manakah ni Apa benda lah soalan ni nak jauh mana kan uh, Tak ada ke perkataan ni uh, Ataupun sebenarnya kat sini sebenarnya kalau cikgu tukar eh Uh, bincangkan uh, kepentingan rundingan kemerdekaan ke London terhadap Persekutuan Tanah Melayu ataupun jelaskan atau huraikan kepentingan rundingan kemerdekaan ke London terhadap Persekutuan Tanah Melayu kat sini kata kuncinya kepentingan ni dia tanya a uh, kepentingan rundingan tu sebenarnya eh dia bukan yang ni tak tak ni pun tak apa eh ha uh, eh okey kita pergi kepada teknik yang Ambeci tu kat sini Ifan kata dia jadi asas pembentukan perlembagaan PTM 1957. Ha, betul jawapan ini. Eh mengapa kena tambah ni? Ha, kenapa? Kerana apa? Kalau WB ni cakap Haa uh, uh, benefit lah Kepentingan kan memperoleh Kemerdekaan negara uh, Jadi faktanya kita dapat Memperoleh kepentingannya Kita dapat memperoleh kemerdekaan negara Dan bebas daripada Cengkaman dan anaya penjajah uh, Haa ni banyak ni Ha, uh, ya banyak ni eh Dia boleh pecah satu-satu ni Haa uh, kita Faktanya kita dapat memperoleh Kemerdekaan negara Haa uh, Supaya uh, kepentingan kemerdekaan kelantikan uh, Supaya dapat uh, membebaskan negara daripada dijajah uh, Jangan cakap dan ni uh, Supaya kita bebas daripada cengkaman dan anaya uh, Ni jawapannya tam, bukan dan, wein, bin Kita tukar jadi supaya Supaya bebas daripada cengkaman dan anaya penjajah Dan uh, uh, ni kat sini lah uh, uh. Uh, lagi apa eh? uh, supaya. Dan keselamatan rakyat akan terjamin. Haa. Uh. Uh, uh sini. Yang ini. Haa. Uh, sekejap eh. Uh, pertama, uh, dapat mengukuhkan pertahanan negara. Apa kepentingan tadi? Eh, kerana British dan negara Commonwealth akan beri bantuan pertahanan kepada tanah Melayu agar negara tidak ah yang ni betul. Ha? Ah. Oh ni tadi we ah bolehlah di samping. Ah, dapat kukuhkan pertahanan negara apa dia kepentingan dia dapat kukuhkan pertahanan negara eh. Ah, kenapa? Britain dan negara komunis akan beri bantuan pertahanan kepada tanah Melayu. Bagaimana agar negara kita tidak diserang oleh musuh lagi? Ah, ni yang ni jawapan WMB tepatlah yang ni. Apa lagi kepentingan rundingan kemerdekaan ni? Ah, bermulanya ah satu corak pemerintahan baru di negara kita. ah kan eh? Lagi apa? Ah bermulanya pemuafakatan antara Ha, ni boleh pergi dekat PES ni. Haa PES. Haa pergi ekonomi apa. Politik apa. Sosial lah. Ha. Rakyat. Haa rakyat. Haa apa kemerdekatannya. Rakyat hidup bersatu padu. Haa macam tu. Ni dah boleh. Ni ambil PES eh. Rakyat hidup bersatu padu eh. kepentingannya. Ha. Rakyat bersatu padu. Bermuafakat dalam membincangkan. Uh, apa Nak pergi London tu lah Contohnya Ataupun kat sini Ahli politik uh, Bersatu padu uh, eh Haa -ha, Kat situ-situ je kan <laughs> Sekarang nampak kat situ-situ lah Kita belum pergi Haa uh, betul Politik menjadi lebih stabil Nampak susah ke sekarang nak jawab Sekarang suka jawab soalan fakta ke soalan kebat Lalu orang kata soalan kebat susah. Baik juga soalan kebat eh. Ha, boleh ngelentong. Okey, a uh, cikgu kejap eh. Kita ada ada uh, dua soalan lagi. Ha. Ah. Pelabur luar tertarik untuk melabur ke Malaysia. Betul. Ha, ekonomi. Wah, ha, banyak dah usuk. Ha, usuk sekarang dah maju lah. Ha, usuk dah, dah rajin tulis. Ha, nampak dah idea usuk dah berkembang. ah ha, macam tu lah. Yang lain janganlah memalu. Kita belajar eh. Bukannya apa pun. Ni semua jawapan Oh, masukkan soalan fakta Dah jadi karangan BM nanti Kang ha, Ni Fan Eh ya, tak boleh eh? Okey kat sini Soalan ni Mengapakah Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ditubuhkan ha, Kenapa dia ditubuhkan Boleh ingat tak? Ha, ni soalan fakta. Empat markah nak dapat ni. Lalu macam ni lah kalau uh, ha, macam kelas-kelas awak ni uh, ha, dia akan uh, trik kat sini lah. Ha, kalau nak dapat markah penuh dekat dekat tu susahnya ah ha, ni yang kat soalan A dengan ni lah. A dengan B ni. Soalan ni confirm dapat 8. Yang ni yang ni. Yang ni A dengan B ni ah ha tak tak tahu memang tak boleh jawab ha, mengapa suruhanjaya perlembagaan persekutuan tanah melayu ditubuhkan eh cikgu tunjuk eh kat mana jawapan kita kejap ya ha ni ha ni kenapa suruhanjaya itu tadi ditubuhkan kenapa ditubuhkan Ah ha, betul. Dia nak bincangkan, dia nak susun dan merangka perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka. Ah ha, ni satu eh. Ha. Lagi apa? Kenapa dia dia buat? Ah ha, ni boleh ambil ni. Nak memeriksa aturan perlembagaan yang wujud di seluruh Tanah Melayu, eh. Ha. Kenapa dia ditubuhkan? Ini ha, ni kena ambil kat sini ni. Ah, ha, memeriksa aturan perlembagaan. Ah, ha, betul. Eh. Pak markah eh. Ah, ha. Nak mu, nak mewujudkan Hendak mewujudkan sebuah Kerajaan pusat yang kuat Dengan kerajaan negeri juga mempunyai Autonomi tertentu aa, Kenapa dia nak ditubuhkan Kalau kadang-kadang awak hilang ni kan Awak baca soalan balik Kerana dia nak ditubuhkan Nak beri cadangan Terhadap Perlembagaan Persekutuan Sebagai aa, unit tunggal aa, Nak melindungi Kedudukan Raja-Raja Melayu Eh Ataupun ada tak jawapan lain eh? Ah, ha, nak jaga kedudukan istimewa orang Melayu ah, ha, betul. Eh? Ni tak ada, ni gerak kerja dia. Eh? Ah, ha, entah. Dah. Eh? Ah, ha, tu. Ni yang Ifan tulis ni semua betul. Eh? Ha, yang lain ni dah dah ni dah lapor dah. tujuh lima puluh. Pukul dah lapor. Cikgu pun kena berhenti nanya. Depan ni ada kelas ni. Mana ni tadi je. Eh tersalah. Huraikan idea Suruhanjaya Perlembagaan per Persekutuan Tanah Melayu. Idea dia apa? Idea ni nak jawab yang mana eh? 2, 2, 1. Yang ni cikgu tunjuk skema lah eh. Kita tak sempat ni. Cikgu tunjuk uh, skema dia. Ha. Cadangan memorandum. Eh. Uh, memorandum tu boleh tulis lah idea dia kan. Perlembagaan mahan, uh, ni eh. Mengkaji. Yang ni dia nak Mengkaji. Ha, ni ha, ni dekat gerak kerja tu lah. Ha, ni betul ni yang Ifan tulis ni. Jawapan B. Ha, yang lain ni dah. Okay. Ha, kita habiskan yang tak akhir eh. Ha, ni idea ni ambil dekat gerak kerja tu lah eh. Ha, dengan kalau memorandum pun boleh ambil. Idea. Idea, idea Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Huraikan idea eh. Ha. Pada pendapat anda kita perlu menghargai kemerdekaan yang telah dicapai hari ini. Mengapakah kita perlu? Ni pun sebab jawapannya lebih sama ni. Kenapa kita menghargai? Awak kena pergi dekat PES. Ah. Ha. Awak pergi dekat PES, awak boleh jawab. Eh, kenapa kita perlu menghargai kemerdekaan? Kerana kita bebas daripada penjajahan kuasa asing. Kerana negara kita dalam keadaan aman ni eh, aa, kerana negara kita dipegang oleh uh, orang tempatan ni eh. Aa, ni ni Ifan jawab yang B ni okey uh, cikgu rasa cikgu berhenti setakat ini uh, cikgu dah bagi jalan dah kat awak eh supaya awak nampak macam mana nak jawab esei dengan mudah eh uh, jadi yang ni, yang ni, aa, ni pun aa, tak ada apa intipati ni fakta awak kena ingat yang ada lima yang dalam buku tu eh. Uh, perlembagaan eh, raja-raja Melayu, kak istimewa orang Melayu eh. Uh, yang ni, bincangkan kedudukan orang, orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain ada juga dalam buku muka surat uh, 225 eh. Aa, ada di, disuruh suruh ni. Jadi awak kena tulislah. Eh, kenapa intipati perjanjian persekutuan tanah Melayu perlu dihayati? Ah, jadi kenapa kena dihayati? Kenapa agaknya kena hayati Eh? Perjanjian Sultan Tanah Melayu perlu dihayati. Boleh pergi dekat idea PES juga eh. Kenapa idea intipati ni kena dihayati? Ah, kat sini awak boleh tulis eh. Aa, kuasa raja dikembalikan. Ha, kuasa raja dikembalikan dan ulang balik semula tadilah uh, ha, kerana apa eh ha, apa hak orang Melayu dikembalikan eh ha, kenapa awak ha, ni ha, negara kita bebas daripada penjajah eh uh, ha. patah balik yang tadi eh Okey, ah ha, itu sahaja eh. Aa, kelas cikgu pada hari ini cikgu harap eh semua dapatlah Ha, macam biasa lah doa cikgu yang baik-baik saja untuk awak ni kat potensi tu lah eh Kalau macam kata tak ada idea ha, boleh lah ni eh Tapi kalau yang teknologi ni kita belum pergi boleh lagi Sekarang ni kita masih kat fakta kat kemerdekaan ni nanti kalau tingkatan 5 banyak eh Bab 8, 9, 10 tu ah boleh guna teknologi ni Ha, macam ni eh. Ni semua banyak ni. Banyak yang nanti akan pergi yang kat bab 9 hujung-hujung tu. Eh. Ha, ni pun sama ni. Jadi uh, jadi cikgu harap eh uh, idea awak sudah berkembang macam mana awak nak jawab soalan esei sejarah dan soalan struktur. Jangan nanti ingat susah sangat soalan ni cuma soalan fakta tu memang agak ni lah. Aa, kalau tak baca memang tak ingat tapi kita sama-samalah jadi kat tadi ni tadi awak dah nampak dah kita bincang buat 9 awak tolong take note apa yang penting eh ah cik sebab cikgu dah habiskan buat 9 hari ni eh ah jadi cikgu pat tengokkan balik awak semula eh aa, ini yang awak kena tahu pertama apa dia usaha rundingan kemerdekaan Uh, lepas tu peranan suruhan jaya rate, apa idea dia dekat usaha rundingan ni tadi awak kena ingat uh, apa asas basic dia, faktor dia eh. Lepas tu apa yang dibincangkan dan apa yang telah dipersetujui antara orang British dengan orang Melayu eh. Dengan wakil lah, wakil-wakil. Lepas tu peranan suruhan jaya rate, uh, apa peranan dia, apa yang dia bincangkan eh. Kemudian uh, apa yang uh, orang ni lah apa yang dicadangkan Dan siapa dia uh, ahli Suranjaya Red ni 9.3 langkah ni Langkah penggumbalan ni uh, Dapat memorandum daripada siapa-siapa tu Awak kena ingat Dan isi perjanjiannya ada 5 tak silap cikgu Awak kena ingat juga Jadi cikgu harap awak sudah menguasai bab 9 Nanti kita akan teruskan bab 10 pada minggu hadapan. InsyaAllah doakan kesihatan cikgu dan kesihatan awak juga eh. Jaga diri baik-baik eh. Uh, supaya masih tetap bersemangat eh. Kalau rasa down, uh, cari kawan-kawan yang bersemangat tu. Macam mana saya nak buat? Jangan biarkan diri sendiri terus hanyut eh. Terus lupa. Terus tak ingat nak belajar eh. Awak periksa tetap bulan 3. Nanti kalau kawan berjaya awak akan rasa iri hati. Kenapa saya tak macam tu eh ha, jangan menyesal kemudian hari tak pun menyesal sekarang masih belum lambat lagi eh kalau kalau ada kawan-kawan yang rasa masalah talian juga tak boleh dengar eh cikgu harap diorang akan tengok kembali a uh, rakaman sebab cikgu buat ni sebab diorang akan boleh tengok kembali eh walaupun diorang tak boleh tengok secara live cikgu bersangka baiklah okey eh. hmm, tak apa Wenbin eh a uh, macam tu lah masalahnya eh. Ha, masalah belajar dalam talian itulah kekangan yang sangat besar eh. bila internet tiba-tiba hilang eh. macam tu lah. Tapi haa kuatkan semangat awak eh. tengoklah rakaman semula ni kalau tak nak tengok full awak lompat-lompatlah yang penting je awak ambil eh. Jadi sekurang-kurangnya awak dapat eh. okay Mudah-mudahan yang lain tu nanti dia akan tengok semula. Cikgu bersangka baik sajalah. Cikgu doakan yang baik-baik untuk dia orang juga eh. Walaupun kadang-kadang rasa kecil lah hati juga eh. Tak masuk kelas nak buat macam mana eh. Okey. Ah, ha, cikgu doakan yang baik eh. Okey. Ah, ha, minta maaf atas kekurangan cikgu. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.